Guys, kembali semula bersama dengan Abang Ninja. Dan kita orang baru saja selesai, tamatlah sudah tournament bagi Realme. Itulah penganjur utama kita. Dan di tiga map tadi, map pertama di Erangel, map kedua kita map Mirama, dan map ketiga kita bermain di Sanghok. Tapi itulah tu. Korang nak tengok tak apa yang berlaku sebenarnya antara Ninja Ranger dan Forever? Pisang tadi kita orang, pisang tiba-tiba kena tembak belakang. Tapi boleh dikatakan mantul lah, gila-gila kentang jugalah si Gon aka Nizam. Jom kita tengok dekat map Sanghok. Tak silap pukul apa lah di Sanghok. Sempat jugalah kita merakamkan caster kita tadi ada terjah sekejap waktu kita tengah berperang tadi kan. Jom langgar je lah kita, geng. Laser gui. Tidak boleh untuk kita menafikan kehebatan tembakan Gon daripada jarak jauh. Tetapi dalam masa yang sama, sukar untuk kita menafikan kekuasaan daripada pasukan Forever Kosa terhadap Gon. Sangat-sangat tenang. Kita perhatikan juga dekat kawasan ini NRZ daripada pasukan Ninja Rangers yang tidak bermain pada round kedua sebentar tadi. Mereka masih lagi masuk di round yang ketiga. Kita angkat je lah mereka. Tusun mungkin. Tak silap saya, mereka tak main tadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tadi hanya ada 15 pasukan saja. Ninja Rangers macam tak bermain. Flashback. Aduhai. Aduh, map kedua tak sempat nak main. Tak sempat nak masuk. Mula awal. Jadi kita tertinggal map Mirama. Dekat Sahok tadi okey lah, ada comeback balik lah untuk Ninja Rangers. Tapi sayang lah kena tembak belakang. Tapi nak bagi pujian juga kepada Gon aka Nizam ni, yang main dengan bersungguh-sungguh dan mantul juga lah. Jadi kita nak tengok sekejap lagi Abang Ninja kasih tayang. Berapa kosa dapat NRZ itu di sudut yang lain. Saya nak tengok Forever Kosa tu. Ni NRZ ni. Satu orang dijatuhkan. Serangan hendap daripada Forever Kosa. NRZ mungkin akan dihancurkan begitu saja. Gon. Maka dilepaskan Forever Kosa. Baik daripada Gon. Berjaya mendapatkan satu orang. Dan yang dijatuhkan tu pula adalah Nikki. Sayangnya kalau Nikki yang dijatuhkan. Gon. Pan Gon mungkin nama dia. Terus saja menggunakan first aid kit. Ada smoke ataupun tidak. Dia boleh dapat. Mana smoke? Kenapa dia orang tak balik smoke? Takkan dah habis smoke ke tak ada smoke? Jadi kemungkinan tak ada smoke lah saya rasa. Itu yang paling logik lah. Gon boleh menyeksa pasukan Forever Kosa sebenarnya. Tapi sedikit overpicking boleh menyebabkan dia dijatuhkan. Kerana pasukan Forever Kosa ada 4 orang yang akan melepaskan tembakan secara serentak terhadap Gon. Dapat lagi Gon. Tidak boleh untuk kita menafikan kehebatan tembakan Gon daripada jarak jauh. Tetapi dalam masa yang sama, sukar untuk kita menafikan kekuasaan daripada pasukan Forever Kosa terhadap Gon sekarang ini. Nyawanya rendah, helmetnya dah pun hilang sekarang. Bocil terus saja akan membaling satu frag grenade. Kena tepat. Kepum. Tepat tapi nampak gayanya tidak kena kawasan yang betul-betul ada Gon. Lepas digunakan, baik tukar kepada red dot. Percaturan yang baik, tapi sayangnya helmet dia dah tak ada. 1v4 yang baik daripada seorang Gon sebentar tadi. Tapi sayangnya dia dah pun Gon. One hour later.
I'll have to ask my accountant about that.